Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram wa liwalidina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat syahidul lillahi wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك رب أن يحضرون اللهم إنا نعوذ بك من إبليس وجنوده رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري Ya Allah ya Tuhanku, lapangkanlah bagiku dadaku, wa yassir li amri, dan mudahkanlah ya Allah bagiku urusanku, wahlul 'uqdatam min lisani, dan rombakkanlah ya Allah ikatan daripada lidahku, yafqahu qawli, agar mereka dapat memahami ucapan. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى صدق الله العظيم. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa tazawwadu, dan berbekallah kamu sekalian. Fa inna khairaz zadi taqwa, maka sebaik-baik bekalan di sisi Allah ialah takwa. Sidang jamaah yang dirahmati Allah,
Marilah sama-sama kita memperingatkan diri kita masing-masing untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni dengan kita buat apa yang disuruh oleh Allah dan kita tinggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad fazal muttaqun, maka sesungguhnya berjaya. Siapakah yang berjaya? Yaitu orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana di atas nikmat nikmat yang paling agung, yaitu nikmat iman dan juga Islam. Dengan kekuatan iman dan juga Islam, kita sama-sama dapat hadir di dalam rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang merupakan sebaik-baik tempat, yaitu tempat yang paling dikasihi oleh Allah di atas muka bumi Allah, ialah rumah-rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaitulah masjid-masjid, surau-surau, tempat-tempat yang diadankan untuk memanggil manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu Nabi SAW di dalam satu hadis Rasulullah SAW, kata Nabi SAW berkaitan dunia, kata Nabi SAW, ada inna dunya, ingatlah bahawasanya, kata Nabi SAW, sesungguhnya dunia ini mal'unah, yakni tertutup, terlaknat, wa mal'unun ma fiha, dan tertutup pula apa yang ada di dalamnya, illa, kecuali, kata Nabi SAW, illa zikrullah, kecuali perkara yang mengingatkan manusia kepada Allah Ta'ala. Dunia yang tidak melupakan manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma walahu, dan apa saja yang bersamaan dengannya, itu juga tidak dicela, tidak terlaknat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kemudian kata Nabi SAW, wa aliman, dan juga orang alim yang mengajak manusia kebajikan, mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa muta'alliman, dan juga kata Nabi SAW, yang tidak terkutuk di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ialah orang yang menuntut ilmu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, insya-Allah pada malam ini saya insya-Allah akan merujuk kepada kitab Mustikah Hadis jilid yang pertama. Jadi kitab Mustikah Hadis ini ada 3 bahagian, yaitu Muqaddimah jilid yang pertama dan juga jilid yang kedua. Muqaddimah saya sedang baca di Masjid Jami' Al-Badawi. Jilid yang kedua saya baca di Masjid Al-Taqwa, Taman Mutamidah. Dan insya-Allah di surah Al-Husna kita akan sama-sama merujuk kepada jilid yang pertama daripada kitab Mustikah Hadis. Jadi dalam bab yang pertama di dalam kitab Mustikah Hadis, jilid yang pertama, yaitu tajuk dia beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasal yang pertama mengenal Allah dan mengasalkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasal yang pertama mengenal Allah dan mengasalkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab apa manusia
dia jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Apabila manusia tidak kenal Allah, manusia dikenal apa yang diciptakan oleh Allah. Manusia kenal dunia tetapi tidak mengenal hakikat dengan hakikat yang sebenarnya siapa yang menciptakan dunia. Manusia cinta kepada nasi, cinta kepada nasi, suka makan nasi. Berbagai jenis nasi kita ada. Nasi biryani, nasi bukhari, nasi mandi, bubur lah. Berbagai jenis nasi. Manusia kasih, sayang, suka makan nasi. Namun ramai manusia dia tak ingat siapa yang menjadikan nasi, siapa yang menciptakan nasi. Lalu manusia makan, dia lupa kepada pencipta nasi yang dia makan. Manusia minum air, minum kopi, pelbagai jenis kopi yang dibuat. Minum teh, pelbagai teh yang dirumus, dan pelbagai jenis minuman dengan pelbagai warna. Manusia buat macam-macam, coconut shake, apa jenis shake, semua ada. Namun manusia lupa kepada pencipta air, pencipta coconut pun manusia lupa. Sehingga menyebabkan manusia bila dia makan, dia minum, semakin makan, semakin minum, tiba-tiba manusia jauh daripada Allah Ta'ala. Semakin makan, semakin minum, semakin jauh daripada rumah Allah. Semakin makan, semakin minum, jauh daripada masjid, jauh daripada surah, jauh daripada rumah-rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bermakna bahawa makan minum manusia itu seperti tidak diberi keberkatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu Nabi SAW dia ajak doa kepada kita. Doa yang disebut oleh Nabi SAW, doa silahul mu'min. Doa adalah senjata bagi orang mukmin. Bila orang mukmin berdoa, Allah sayang kepada mukmin yang berdoa. Lebih banyak dia berdoa, lebih sayang Allah kepadanya. Sebab mukmin yang berdoa menunjukkan dia harap Allah. Dia sangat berhajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tidak sombong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia nak makan, dia ingat Allah, dia minta pada Allah. Dia nak buat sesuatu, dia baca doa, dia ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga kepada makan, Nabi SAW mengajar kita membaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Doa yang ringkas tetapi di dalamnya terkandung aplikasi yang begitu luas di dalam kehidupan manusia. Allahumma ya Allah ya Tuhan, kami ini dengan penuh pengharapan ya Allah minta padamu, barik lana, berkatilah bagi kami ya Allah. Kami minta kepadamu ya Allah keberkatan, sebab tak guna makan kalau tidak berkat, tak guna minum kalau tidak berkat, tak guna semakin banyak makan, semakin banyak minum, semakin tubuh membesar, tiba-tiba tidak berkat. Apa makna berkat? Ziyadatul khair, bertambah kebajikan. Nak kenal bila kita semakin makan, bertambah kebajikan. Semakin makan, semakin dekat dengan rumah Allah. Semakin makan minum, semakin rajin, semakin dapat duit gaji banyak, naik pula tangga gaji, naik pula pangkat, semakin hampir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menunjukkan bahawa harta itu berkat, makan itu berkat, minum itu berkat. Tapi kalau gaji kita semakin bertambah, bonus kita semakin banyak, makan kita berbagai jenis, minuman pula berbagai warna, baju pula 3 almari rumah, sampai tak ada nak pakai, lupa bahawa ada baju. Namun tiba-tiba jauh daripada Allah Ta'ala. Rumah Allah tak ada singgah, masjid tak ada singgah, masjid tak ada singgah, supermarket lebih daripada masjid. Bukan orang sini lah, ini cerita tempat lain. Ini menunjukkan bahawa makanan kita tidak diberi keberkatan, minuman kita tidak diberi keberkatan. Ada rumah dekat masjid, ada rumah dekat surau, tiba-tiba berat untuk menuju kepada rumah Allah. Sedangkan yang bagi makan tu Allah,
sedangkan yang bagi minum tu Allah. Sedangkan 360 sendi yang Allah bagi ni, boleh bawa kereta, boleh bawa motor, boleh jalan, boleh jogging. Siapa yang beri kalau tidak Allah Subhanahu wa taala? Kenapa manusia tidak guna untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala? Hadirin hadirat, Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh baca doa, Allahumma barik lana, berilah keberkatan kepada kami ya Allah, fima, pada apa yang razaqtana, yang Engkau telah rezekikan kami ya Allah. Ini doa yang ringkas hadirin hadirat, tetapi masya-Allah isinya yang sangat luas dan dia mengetuk pintu hati kita untuk mengerti. Afala ta'qilun, afala tatafakkarun, afala tubsirun. Allah tanya kita, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah, dan dialah yang menjadikan bagi kamu sekalian as-sam', pendengaran, wal absar, Allah bagi kepada kamu penglihatan, wal afidah, bagi hati. Afala ta'qilun, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidata qalilan ma tashkurun. Qalilan, kata Allah, qalil, sikit. Aku menciptakan manusia, aku jadikan pendengaran untuk manusia, aku jadikan penglihatan bagi manusia, bagi hati. Tapi kata Allah, qalilan ma tashkurun, sikit daripada kamu yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jadi kita nak beritahu bahawa bila manusia tidak kenal Allah, dia jauh daripada Allah. Bila manusia tidak kenal Allah, dia tidak sayang kepada Allah, dan dia tidak rasa untuk mendekatkan dirinya kepada Allah, sehingga dirasakan yang memberi rezeki itu seolah-olahnya bukan Allah. Bisnesnya lah yang bagi rezeki, seolah-olahnya begitu. Manusia lah yang bagi rezeki, bukan Allah, seolah-olahnya begitu. Sebab itu menjadi sunnah Nabi SAW dalam sembahyang Jumaat, maka sunnah untuk membaca surah Al-Jumu'ah pada rakaat yang pertama. Cuma kita ambil sikit yang kita baca pada rakaat yang pertama daripada ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salah, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Allah panggil, jangan lena, jangan cuan, jangan apa, jangan tempat tak tahu. Allah panggil, Allah suruh, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salah, bila disuruh akan kamu lis-salah, kepada sembahyang, min yaumil jumu'ah, daripada hari Jumaat. Bukan Jumaat saja, hari Selasa, hari Rabu, hari Khamis, hari Sabtu, hari Ahad, kan kita mendengar laungan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah yang maha besar, yang lain semua kecil, yang lain semua kecil. Kereta kita kecil, rumah kita kecil, banglo kita kecil, apa lagi? Semuanya kecil. Yang lebih agung, yang lebih besar ialah Allah. Sebab dalam sembahyang kan berapa kali kita sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbirul ihram, Allahu Akbar, takbir intiqalat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nak mengajak manusia supaya mengagungkan Allah, mengutamakan Allah, mendahulukan Allah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'an ila dzikrillah. Fas'an, maka bersegeralah kamu sekalian, ila dzikrillah, untuk kepada dzikrillah, mengingat
janji Allah Subhanahu wa taala, yakni kepada salat. Wa darul bai', dan tinggalkanlah jual beli, kata Allah. Dzalikum khairul lakum, yang demikian itu bagi kamu sekalian adalah lebih baik bagi kamu, kata Allah. In kuntum ta'lamun, jika adalah kamu sekalian mengetahui, kalau kamu tahu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dzikrillahi wa dharul bai', dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Akhirnya Allah kata wallah, dan Allah khairur raziqin, Allah adalah sebaik-baik pemberi rezeki, ialah Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sehingga makan minum manusia yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita membaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina waqina, dan peliharalah kami ya Allah adzabanna, daripada azab api neraka Allah. Apa maknanya hadirin hadirat? Makan yang berkat, minum yang berkat, harta yang berkat, kenderaan yang berkat, rumah tangga yang berkat, suami yang berkat, isteri yang berkat, bisnes yang berkat, dia akan membawa manusia menuju kepada redha Allah. Dan dengan itu insya-Allah, dengan rahmat Allah, dia akan dipelihara oleh Allah daripada azab api neraka Allah. Wa qina adzabannar. Sebab itu tidak guna kalau kita kaya tiba-tiba jauh daripada Allah. Tidak guna ada pangkat besar tiba-tiba jauh daripada Allah Ta'ala. Tak guna ada rumah besar, ada pintu pagar automatik, ada camp and dog bagi jaga, garden, gated and bungalow, tiba-tiba kita jauh daripada rumah Allah. Tidak ada maknanya hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Islam tidak tolak semua itu, tetapi pastikan dia tidak menjadi mal'unatun, yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dunia yang terkutuk, dunia yang dicela, apabila dunia itu tidak menyebabkan manusia ingat kepada Allah Ta'ala. Apabila dunia itu tidak menyebabkan manusia patuh kepada perintah Allah, maka dunia itulah yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dikutuk di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inilah bab yang pertama, berkaitan mengenal Allah dan mengasahkan Allah Ta'ala, mengasahkan Allah, mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam surah Al-Kahfi ayat hujung tu firman Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Shadaqallahul 'azim. Faman kana yarju liqa'a rabbih, maka siapa-siapa kata
rahmatnya Allah merahmati kita, dengan rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah, akhirnya hadirin dengan rahmat Allah kita dimasukkan ke dalam syurga. Adakah di antara kita yang tidak mengharapkan liqa'a rabbih, pertemuan dengan Tuhannya, pertemuan yang dirahmati, sehingga dimasukkan dia ke dalam syurga Allah Ta'ala? Hadirin hadirat, kita diajar untuk berfikir, untuk berfikir. Sebab tu Quran Allah tak suruh kita baca saja, Allah suruh kita tadabbur. Afala yatadabbaruna al-Quran, afala yatadabbaruna al-Quran, am ala qulubin aqfaluha. Kata Allah, apakah mereka tidak tadabbur, tidak memerhatikan makna Quran, tidak mengambil pengajaran daripada firman Allah Subhanahu wa taala? Ataupun kata Allah, ada qulubin, atas hati-hati mereka, aqfaluha, ada penutup-penutupnya, kata Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, itu kita kata tentang mengenal Allah dan menghasilkan Allah Subhanahu wa taala balik kepada surah Al-Kahfi tadi. Firman Allah, "Faman kana yarju liqa'a rabbih", maka sesiapa yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, dengan Tuhannya, dengan pertemuan yang dirahmati, dan kata Allah Subhanahu wa taala, "Falya'mal 'amalan shalihan", maka hendaklah dia melakukan amalan saleh. Maka hendaklah dia melakukan amalan saleh. Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada, dan janganlah yang kedua kata Allah, dia mensyirikkan dalam peribadatannya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu pun. Ini yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun hadis yang pertama, an Abi Ma'bad an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Mu'adz bin Jabal hina ba'athahu ila al-Yaman, innaka satati qauman ahla kitabin, fa idza ji'tahum fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Wa fi riwayatin falyakun awwal ma tad'uhum ila an yuwahhidu awwal ma tad'uhum ila an yuwahhidu Allah Ta'ala. Wa fi riwayat falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatullah. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dalam hadis ini daripada Abi Ma'bad, daripada Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, ketika baginda sallallahu alaihi wasallam mengutusnya ke negeri Yaman, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara sabdaan Nabi, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innaka satati qauman ahla kitabin, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innaka sesungguhnya satati qauman, kamu akan sampai kepada satu kaum ahla kitabin, yaitu daripada ahli kitab, daripada ahli kitab. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza ji'ta
apabila kamu bertemu dengan mereka. Maka kata Nabi SAW, fad'uhum, maka serulah mereka. Seru apa kata Nabi SAW? Ila ayyashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Maka serulah mereka supaya mereka meyakini bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan bahawa sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat yang lain, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Falyakun awwal ma tad'uhum ila an yuwahhidullah ta'ala." Maka hendaklah dakwah yang mula-mula kau kemukakan kepada mereka, iaitulah supaya mereka mengakui keesaan Allah Subhanahu wa taala. Wa fi riwayat, dalam riwayat yang lain, falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi ibadatullah. Maka hendaklah perkara yang mula-mula sekali engkau mengajak mereka kepadanya ialah ibadat kepada Allah, yang menjadi tunjang ataupun asas, iaitulah ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, hadis ini memaklumkan kepada kita bahawa yang pertama yang nak disampaikan kepada manusia, dan juga dia menjadi didikan anak-anak apabila dilahirkan, apa yang kita buat ialah mengazankan pada telinga kanan dan iqamat pada telinga kiri. Diperkenalkan akan kalimah la ilaha illallah, azan yang di dalamnya terkandung akan kalimah asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inilah yang disebut oleh Nabi SAW. Sehingga zikir yang afdal, yang utama ialah la ilaha illallah. Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah bahawasanya seafdal zikir ialah la ilaha illallah. Dan sehingga kata Nabi SAW, man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Sesiapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah dakhala jannah, maka dia masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Yang bersifat ketuhanan ialah yang terhimpun padanya dua sifat, yang menjadi sebagai ibu bagi segala sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, terkayanya daripada segala yang lain, tidak berhajat kepada sesuatu apapun. Ini Allah. Yang berhajat ialah manusia. Manusia berhajat kepada Allah, tetapi Allah tidak berhajat kepada sesuatu pun. Yang kedua, sifat ketuhanan yang kedua, iaitu menjadi Allah menjadi tumpuan bagi sekalian makhluk, yakni ia senantiasa dituju dan dihajati oleh tiap-tiap yang lain untuk memohon, sama ada dengan tutur kata atau dengan keadaan semula jadi ataupun dengan persediaan yang azali akan segala keperluan dan kesempurnaan masing-masing. Ini yang kedua. Sifat ketuhanan yang kedua, yang bersifat ketuhanan yang terhimpun padanya dua sifat. Yang kedua iaitu Allah yang menjadi tumpuan bagi sekalian makhluk, yakni ia senantiasa dituju dan dihajati oleh tiap-tiap yang lain untuk memohon. Batu hadirin
untuk kita tadabbur daripada Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai daripada Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan sebelum itu yang sunat, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Satu-satu yang kita baca itu kita sedang berinteraksi dengan Allah. Kita sedang bercakap dengan Allah. Kita sedang berdialog dengan Allah. Kita sedang bermunajat kepada Allah, sedang minta kepada Allah Taala. Jadi yang kita nak sebut di sini ialah Allah yang menjadi tumpuan kita, yang kita mengabdikan diri, dan kepadanya lah Allah yang kita minta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Berapa kali kita baca? Lebih kurang 5 kali saja kita sembahyang 17 kali. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka akan dikaulah Allah. Na'budu, kami semua mengabdikan diri. Wa iyyaka nasta'in, dan akan dikaulah ya Allah. Nasta'in, kami minta tolong. Jadi bila kita baca dan kita faham bahawa kita menjadi hamba hanya kepada Allah, kita mengabdikan diri hanya kepada Allah, hidup akan dunia hanya menjadi hamba Allah, bukan hamba manusia, bukan hamba dunia, bukan hamba duit, bukan hamba bisnes, bukan hamba yang lain-lain, hanya kepada Allah. Hadirat ini akan menyebabkan manusia tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa iyyaka nasta'in, dan akan dikaulah kami minta tolong ya Allah. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini yang dulu, yang mesti. Sayunya diketahui bahawa pendapat yang terbukti kepastian tepatnya dengan hakikat yang sebenar dinamakan ilmu. Ini beberapa istilah. Yang pertama kata dia, pendapat yang terbukti pasti tepat dengan hakikat yang sebenar, itu yang dikatakan ilmu. Yang kedua, pendapat yang buktinya memberikan kuat anggapan tepatnya dengan hakikat yang sebenarnya dinamakan dhon, sangkaan. Yang mana pendapat yang buktinya memberikan kuat anggapan tepatnya dengan hakikat yang sebenar, itu dinamakan dhon. Adapun yang ketiga, pendapat yang buktinya memberikan hanya sangkaan yang lemah tentang tepatnya dengan hakikat yang sebenar, itu dinamakan waham. Boleh faham ni? Dan yang keempat, pendapat yang buktinya tidak memberi ketetapan adakah tepat atau tidak. Betul ke tak betul? Betul ke tak betul? Itu dinamakan syak. Ini istilah-istilah dan ilmu. Pendapat yang terbukti tidak tepat dengan hakikat yang sebenar dinamakan jahlun. Al-jahlun iaitu kejahilan. Itu jahil. Pandangan tapi tak tepat dengan hakikat yang sebenarnya, itu dinamakan al-jahlun. Jadi kejahilan. Dan orang yang berpendapat demikian dinamakan jahil, atau orang yang tidak berpengetahuan. Pendapat yang pertama dituntut untuk
untuk akidah, kepercayaan dan juga untuk hukum hakam sedapat-dapatnya. Ada pun tentang soal akidah yang mesti yakin betul, banyak mana betul, 100% betul. Berkaitan akidah mesti 100% betul, yakin 100% baru diterima dalam soal akidah. Percaya dan adanya Allah, percaya, banyak mana percaya, 99.1%. Maka yang tidak dipakai, tidak dipakai, dia mesti 100% yakin dengan adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu untuk akidah, dia mesti yakin 100% betul. Dan untuk hukum hakam sedapat-dapatnya begitu. Dan pendapat yang kedua, sah dipakai hanya bagi menentukan hukum hakam, iaitu dhon tadi, untuk hukum hakam, tetapi tidak boleh untuk akidah, kepercayaan, tak boleh dengan dhon, dia kena dengan yakin. Adapun pendapat yang ketiga, iaitu waham, tidak harus dipakai untuk apa-apa pun, untuk digunakan bagi menentukan hukum hakam, tidak boleh pakai waham. Akidah pun begitu, tidak boleh dipakai. Adapun pendapat yang ketiga, tidak harus dipakai untuk apa-apa pun, lebih-lebih lagi yang keempat, iaitu jahil, al-jahlu, maka terlebih-lebih lagi tidak boleh dipakai langsung. Antara masalah yang dirahmati Allah. Jadi kita berhenti setakat itu. Tuan-tuan tak ada kitab, susah kita nak tengok. Jadi insyaAllah cukup sekadar setakat itu pada malam ini. Yang insyaAllah moga-moga dia sedikit memberi ingat pada saya tentang kepentingan untuk saya untuk kenal Allah. Bila kenal Allah, baru timbul rasa cinta Allah. Tak kenal maka tidak cinta. Tidak